juta yang datang mencoba. Kau tetap satu menawan hati semua. Selamanya bersama dalam persada. Haji Rosli bin Haji Omar dilahirkan pada Rabu 10 Mac 1965 pada jam 1.15 tengah hari. Beliau dilahirkan di rumah pusaka yang beralamat Lot 8, Jalan Aman, Kampung Batu Laut, Tanjung Sepat, Selangor, Darul Ihsan. Hasil didikan Haji Omar bin Muhammad Amin dan Hajah Rahmah binti Haji Sudin, beliau berkelar seorang guru. Beliau memulakan alam persekolahan di Sekolah Kebangsaan Batu Laut pada tahun 1972 sehingga 1977. Kemudian beliau menyambung pelajaran di Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Laut dari tingkatan 1 sehingga tingkatan 3 pada tahun 1978 sehingga 1980. Beliau meneruskan pelajarannya di Sekolah Menengah Sultan Abdul Samad Banting dari tingkatan 4 sehingga 5 pada tahun 1981 sehingga 1982. Demi menggapai cita-cita, beliau meneruskan pelajaran di tingkatan 6 di Sekolah Menengah Kebangsaan Teluk Datuk pada tahun 1983 sehingga 1984. Sebaik sahaja berjaya dalam peperiksaan STPM, beliau menjadi guru sementara tingkatan 3 di Sekolah Menengah Kebangsaan Teluk Datuk pada tahun 1985. Beliau juga menjadi guru sementara di Institut Sinar Akademik Banting dan Institut Muhibah Tanjung Sepat pada tahun 1986. Pada tahun 1987, beliau memulakan pengajian di Maktab Perguruan Persekutuan Bukit Combi, Gelugur, Pulau Pinang. Beliau kemudiannya menyambung pelajaran di Universiti Putra Malaysia pada tahun 1996 sehingga 2000. Akhirnya, beliau berjaya menggenggam segulung ijazah Sarjana Muda Bahasa Melayu sebagai bahasa pertama. Beliau telah menjalankan latihan mengajar di Sekolah Kebangsaan Genting Balik Pulau, Pulau Pinang serta di Sekolah Kebangsaan Sungai Korok Balik Pulau, Pulau Pinang. Pada tahun 1989, beliau telah memulakan kerjaya sebagai seorang guru. Beliau mula bertugas di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Tamil Teluk Merbau Sungai Pelik, Sepang sebagai guru bahasa Melayu sehingga tahun 1990. Beliau kemudiannya dipanggil pulang ke kampung halaman pada tahun 1991. Di Sekolah Kebangsaan Batu Laut, beliau menjadi guru bahasa Melayu dan guru perpustakaan dan media sehingga April 2017. Haji Rosli bin Haji Omar telah mematrikan ikatan cintanya dengan pasangan kekasih hati Puan Hajah Rosaini binti Haji Misbah pada 2 September 2000. Hasil perkahwinan bahagi ini, mereka dikurniakan dua cahaya mata iaitu Muhammad Amar Arif serta Ainul Ridwah. Kemudian beliau dinaikkan pangkat menjadi guru penolong kanan co-curriculum di Sekolah Kebangsaan Sungai Bun Bun A. Kerry Island.
Seterusnya, pada September 2019, beliau meneruskan kariernya sebagai guru penolong kanan kokurikulum di Sekolah Kebangsaan Tanjung Sepat. Berdasarkan kredibiliti, beliau dilantik menjadi guru penolong kanan hal ehwal murid pada September 2021 di Tanjung Sepat. Dan jawatan terakhir sebelum beliau menamatkan karier sebagai penjawat awam ialah guru penolong kanan hal ehwal murid di Sekolah Kebangsaan Tanjung Sepat. Dan kini pada tanggal 1 Mac 2023, beliau secara rasmi menamatkan perkhidmatan awam setelah berkhidmat selama 34 tahun. Kami seluruh warga Sekolah Kebangsaan Tanjung Sepat mengucapkan selamat bersara kepada Haji Rosli bin Haji Omar. Di garis akhir ini tersenyum melambai pergi, belum pun puas dicurahkan jasa bakti diamanakan. Di garis akhir ini pastinya rindu kemesraan pemimpin seri.